biarin lu. Hi, welcome back to my channel. So today kita nak buat apa ni? Tadi nak pergi aksesori kereta pun tak ada. Kat sini saya nak basuh enjin dalam kereta saya. Di mana depan saya ni car wash kereta. Setelah 5 tahun, 5 tahun tak pernah basuh. Okay, baru hari ni saya nak basuh. Nak tahu kerja dia bersih, kemas atau detail? Jom kita saksikan. Lepas. Ni apa? Sebolah. Buanglah botol kecil dia. Original habuk daripada Honda. Nak lipas ada tak? Lipas tak ada, kucing tak ada. Jodoh pun tak ada dalam ni. Okey, yang ada habuk je.
Okay, hi. So, dah settle mencuci enjin untuk konten kali ini, untuk konten hari ini. Just basuh enjin kereta je lah setelah 5 tahun tak basuh. Okay, tempat tadi tu kan, untuk basuh enjin, dia charge RM RM50 sahaja. Tapi kalau korang nak basuh sekali, maksud saya korang nak basuh kereta luar dalam dan termasuk enjin, okay, dia charge RM RM68 sahaja. Kenapa saya pergi tempat sana tadi? Sebab tempat sana nak basuh enjin tak perlukan appointment. Okay, memang tempat tu tak payah appointment pun tak apa, tapi korang kena datang awal. Sebabnya banyaklah customer datang untuk cuci kat sana. Manalah tahu ada nak buat hal lain dah menunggu terlalu lama pula. So make sure korang kena datang awal, okay? So tadi saya basuh enjin luar dalam kena charge RM RM68 sahaja. Alright, so sekian untuk konten kali ini. Thank you for watching dan kepada yang belum subscribe, jangan lupa subscribe my channel. Thank you for your support. Bye. Assalamualaikum.